Stephen Rahman Hughes kembali ke pentas Dewan Filharmonik Petronas KLCC mendendangkan lagu-lagu cinta bertemakan In the Mood for Love. Ini merupakan kerjasama kedua dengan Orkestra Filharmonik Malaysia MPO. Kali pertama Stephen dan MPO berkolaborasi ialah pada tahun 2010. Kali ini dia diberikan peluang untuk menghiburkan penonton selama dua hari, iaitu Sabtu dan Ahad, di bawah iringan konduktor Julian Big. Berasal dari pentas musical, Stephen memilih lagu-lagu dari West Side Story dan Bombay Dreams selain lagu-lagu contemporary yang lain. Dengan style nyanyiannya sendiri, dia mengalunkan semula Moon Dance, Unchained Melody dan Nature Boy. Nama Stephen mula menjadi sebutan di Malaysia apabila membintangi teater musikal Puteri Gunung Ledang pada 2006. Turut menjadi pelakon utama filem Hikayat Merong Mahawangsa, jejaka ini juga pernah melancarkan album Melayu pada tahun 2012.